Datuk Seri Saifuddin Abdullah Indra Mahkota. Tuan Yang di-Pertua, saya minta Perdana Menteri menyatakan apakah langkah-langkah kerajaan dalam meningkatkan usaha-usaha sekolah serta mengukuhkan kerjasama antara pihak sekolah, ibu bapa, komuniti setempat dan agensi keselamatan bagi menangani isu keselamatan dan kesejahteraan murid di peringkat akar umbi. Sila cair, Mbak Menteri. Tuan dan Cikgu betul, betul, terima kasih, Nama Kota yang tentunya uh, juga punya pengalaman dalam soal pendidikan ini dan um, juga uh, faham uh, masalah pendidikan ini masalah melibatkan anak-anak sekolah, guru, ibu bapa, persekitaran dan budaya dalam masyarakat. Dan uh, setakat ini, seperti dimulakan sejak dulu bahawa langkah-langkah yang diambil oleh kementerian memperbaiki apa yang dianggap kelemahan yang ada dan mengambil kira peranan ibu bapa, pandangan akademia, pandangan guru-guru kerajaan setuju menubuhkan majlis pendidikan negara supaya diselaraskan semua pandangan itu dan diperkemaskan beberapa langkah yang perlu. Ada jatuh kuasa ditubuh sebelum ini pun iaitu umpamanya soal keselamatan bila polis masuk itu dia ada juga kalangan yang setuju untuk menjamin keselamatan. Ada juga dari segi pendidik akademik yang bimbang kerana dia memberikan fokus bahawa ada ada gangguan daripada keselamatan, pasukan keselamatan. Tapi melihat kepada beberapa masalah buli, masalah penderaan, masalah jenayah di sekolah, keputusan kerajaan ialah untuk meneruskan tapi memberikan pandangan dan panduan supaya polis itu memantau dan tidak menimbulkan keresahan kepada anak-anak. Dan budaya anak-anak sekarang ni tak seperti mana generasi saya kecil-kecil dulu -kecil kalau lihat polis yang kita panggil mata-mata tu gerun. Sekarang ni kadang-kadang budaya itu dah berubah. tetapi kempen anti buli perlu ditingkatkan. Dan Saya setuju Indra Mukhta bahawa ini bukan soal pergadengan. Dan ini melibatkan ibu bapa. Ibu bapa tidak boleh elak daripada mengikut tanggungjawab ini. Guru-guru tentunya ya. dan kementerian dari segi keseluruhannya. Tetapi budaya buli ini memang pernah berlaku dulu. Saya masih ingat semasa saya menteri pendidikan menghadapi masalah buli di sekolah menengah ceras yang mengejutkan dan sangat membimbangkan. tetapi dia menuntut satu tindakan yang sangat keras dan tegas Uh, juga uh, pertamanya kepada pengetua dan guru yang bertanggungjawab. Ya, uh, dia, dia tidak boleh melepaskan tanggungjawab itu juga. Uh, kemudian langkah-langkah uh, lain diambil. Jadi tahun demi tahun kita dengar kisah-kisah dan sekarang ini dengan media sosial perkara ini nampak lebih ketara. Tapi uh, sekarang ini uh, dilibatkan ya secara langsung. eh uh, PIBG ya uh, selain daripada pegawai-pegawai Kementerian Pendidikan dan guru-guru. Kemudian komuniti uh, uh, dari ibu bapa saya uh, percaya uh, yang Muhammad dan mungkin kita boleh bantu memberikan juga pencerahan tentang langkah-langkah tambahan yang harus diambil. Tapi saya fikir soal ini masih lagi soal akhlak, soal nilai, soal pahaman dan bagi kita tentunya didikan Islam. Tapi didikan Islam pun kalau kita tidak Beri pencerahan dari segi nilai dia jadi rituals jadi orang-orang itu dia boleh hafal tetapi dia tidak menterjemahkan dari segi uh, sikap dia sekolah yang menyebabkan masih lagi uh, bertindak uh, yang kurang waras. Uh, ada cadangan tentang CCTV um, kita oleh kerana tekanan masyarakat dan merasa kegembiraan anak-anak mereka. Um, Bersetuju, sekarang kita dah merusakan kelulusan lima 5 juta ringgit untuk memasangkan CCTV di sekolah-sekolah pilihan dulu. Kemudian kaunseling ditambah dan kaunseling seperti mana juga disebut, kaunseling guru ini tidak seperti trained, qualified, certified counsellors. Itu juga telah ditimbangkan. Kemudian pembantu warden asrama termasuk veteran tentera yang harus diambil secara yang lebih kemas. Ha? Kemudian yang lain tu smart uh, support system semua yang dah sebahagiannya di, di uh, tekankan oleh uh, jawab oleh Menteri Pendidikan uh, sebelum ini. Tapi saya percaya uh, dalam hal ini mesti ada kesepakatan. Saya saya harap rakan-rakan yang berhormat kerana kita juga uh, masuk golongan ibu bapa, kita juga pernah sama pendidik uh, dan uh, oleh yang demikian kita harus cari kaedah yang lebih baik untuk menjernihkan suasana ini yang juga um, meng, merunsingkan. Baik, saya jemput Indra Magota. Uh, terima kasih. Uh, saya suka ayat yang amat berhormat tentang akhlak dan sebagainya. Uh, kurikulum persekolahan 2027 uh, sedang digubal. Saya harap kita bukan hanya bercakap soal karakter uh, tetapi kembali kepada akarnya yang sebenar soal ta'lib dan uh, membina adab yakni disiplin jasad akal dan roh di guru kita lah Said Naqib Al-Atas uh, sebab karakter tu dia boleh berubah-ubah uh, baru-baru ini seramai 19 orang ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional membuat satu sidang media dan mencadangkan tiga perkara Semalam, terima kasihlah Yang Berhormat Menteri pun menerima uh, satu memorandum, Make School a Safer Place. Uh, itu proaktif uh, Menteri. Tiga perkara ni Yang Berhormat, satu soal jawatan kuasa keselamatan dan kesejahteraan murid sekolah. Tak kira lah apa namanya tetapi lebih structured lah. Uh, tadi Yang Berhormat Yang sebut kerjasama, benar kerjasama itu memang ada tapi supaya dia lebih structured. Uh, tak boleh pula orang luar masuk, tak tentu pasal mengajar cikgu dan sebagainya. Jadi uh, lebih structure, ada dia punya terms of reference. Kedua ialah uh, latihan khas untuk guru, warden dan pengawas juga. Ada masa pengawas uh, juga perlu diberi latihan, terutama kalau pengawas yang menjaga hostel, asrama dan sebagainya. Dan yang ketiga, yang ini mungkin boleh juga dibuat dengan cepat. Uh, mereka yang masuk ke sekolah, yang bertugas, mungkin tak melibatkan guru sebab guru terlatih. Pengawal keselamatan, pekerja kebersihan, pekerja kantin. Adakah perlu agaknya ada satu tapisan betul dan mereka ni ada sijil kelayakan khas. Tak kira lah apa namanya. Sekurang-kurangnya kita menapis dari segi keselamatan, psikologi mereka. Dan akhir sekali, Uh, ini keadilan untuk mangsa dan keluarga mangsa. Kita ada kemalangan-kemalangan yang membawa kematian atau fatal accident dan kita ada undang-undang civil yang boleh memberi ganti rugi kesedihan. Damages for bereavement. Jadi adakah kerajaan sama ada nak guna undang-undang sedia ada atau undang-undang baru? Sekarang ini uh, pampasannya lebih kurang 30 ribu. Dulu 10, sekarang 30. Mungkin nak ditingkatkan ini untuk uh, apa namanya uh, kebajikan uh, mangsa dan uh, bukan mangsa lah mangsa dan meninggal keluarga mangsa, kasih. Baik, sudah kewalang Menteri. Pemainya cadangan untuk keselamatan lebih structured. Saya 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 fikir Kementerian Pendidikan uh, harus liti memang sekarang ada, tapi untuk uh, perkemaskan dengan uh, parameter dan sistem of reference yang lebih teratur. Saya setuju. Tentang um, uh, latihan khas memang diputuskan dan uh, termasuk kaunselor, warden, pengawas telah diputuskan untuk mengadakan latihan khas untuk uh, mereka. Uh, tentang pekerja, uh, ini cadangan baru sebenarnya kerana uh, tukang cuci dan sebagainya itu harus at least kalaupun tidak ada sijil tapi kemudian ada pendedahan tanggungjawab mereka dan sebagainya kerana ada kes di mana warden atau penjaga juga terlibat dalam kes-kes jenayah terhadap pelajar termasuk jenayah seksual. Soal ganti rugi setakat ini kita rasa memadai tapi kalau ada kes-kes tertentu, mana ada kes di mana anak OKU di Pulau Pinang itu didera, jadi mungkin ada kes-kes tertentu yang boleh ditingkatkan Uh, jumlah ganti ataupun uh, apa uh, bayaran uh, apa dipanggil sagu hati sebagainya. Jadi itu uh, pampasan itu uh, insyaallah kita boleh pertimbangkan persetakan ini kita rasa memadai, yang pentingnya ialah uh, memberikan kemudahan mereka balik uh, dan jaminan kepada anak-anak dia keluarga selain daripada pampasan. Terima kasih. Baik. Terima kasih. Saya jemput Jelutong. Terima kasih uh, Tansri. Uh, berkenaan dengan uh, masalah yang berlaku di sekolah. Saya mendengar uh, makluman yang diberikan oleh Ahmad Muhammad Tambun berkenaan dengan langkah-langkah yang bakal diambil bagi mengatasi masalah yang berlaku di sekolah. Uh, dalam perbahasan ada ramai ahli-ahli parlimen yang telah mencadangkan untuk guru-guru diberikan budi bicara untuk merotan. Adakah uh, kerajaan akan mempertimbangkan uh, cadangan ini di mana budi bicara diberikan masa kita di zaman sekolah dulu merotan merupakan salah satu perkara yang mendisiplinkan kita dan tidak akan uh, tidak ada ibu bapa yang akan mengadu malahan bila kita balik beritahu kepada ayah dan ibu kita juga akan dirotan kerana kita bertindak dengan cara uh, yang tidak uh, tidak berdisiplin uh, malahan sekarang sekarang ada ibu bapa yang telah membuat laporan polis soalan kedua saya bagaimanakah uh, apakah yang akan berlaku kepada dua guru-guru uh, sekolah di Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Chong Hua Confucian di Pulau Pinang yang telah dituduh di mahkamah kerana merotan dan mendisiplinkan kanak-kanak tersebut murid-murid tersebut di di bilik disiplin tetapi bila ada aduan dibuat mereka dituduh di bawah seksyen 324 adakah kerajaan akan mempertimbangkan menarik balik pertuduhan kerana mereka bakal sekiranya didapati bersalah bakal menghadapi hukuman 10 tahun penjara termasuk sebatan. Dan akhir sekali, adakah kerajaan serius untuk mempertimbangkan melarang penggunaan handphone dan media sosial kepada murid-murid sekolah di bawah 16 tahun? Mohon penjelasan. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Tuan Menteri. Tu mencakap dengan pengalaman kerana dia pun pernah kena gotan saya saya Tu tengok gaya dia memang. Mai. My... So, uh, maaf, <laughs> maaf minggu guru Off the record. Uh, Tan Sri Deputua, soal uh, rotan rutan pandangan pribadi saya setelah suarakan harus dikembalikan. Tapi dengan cara-cara ketat, bukan public caning. Ya? Rutan mungkin di, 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 tangan, bukan bagi kelonggaran sepenuhnya. Saya pernah uh, jadi guru dan saya ingat puluhan anak-anak saya dah rutan. Tapi di tangan. Ya? dan tentunya tidak tidak terlalu sangat nampak penderaannya tapi ada agak pandangan umpamanya daripada kumpulan-kumpulan hak asasi yang merasa ini termasuk dalam kategori penderaan anak-anak jadi saya faham kontroversi itu tetapi um, banyak saya ingat di, ramai pendidik, di ibu bapa merasakan ada keperluan uh, tapi dengan syarat-syarat yang ketat uh, dan ditugaskan guru, -guru tertentu ...dan uh, di bilik khas, bilik disiplin... Uh, ...dan berapa maksimal urutannya. Jadi, adalah beberapa peraturan. Jadi, saya tidak fikir ibu bapa harus terlalu bimbang. Ya. Kerana anak-anak ni kenakalan anak-anak uh, ni ...suatu perkara yang biasa. Tapi, ada kadang, bila dia ber, uh, langgar uh, apa, peraturan yang agak berlebihan... ...tentunya harus ada hukuman. Tapi, ini sekadar pandangan bukan... Dasar kerajaan saya rasa, saya percaya harus di, dipertimbangkan, diperhalusi dan dibuat urus dengan semua pihak uh, yang akan dikendali oleh Menteri Pendidikan sebelum kita mengutamakan. Saya hanya bagi pandangan pribadi kerana saya fikir tidak ada bukanlah dia masuk kategori penderaan. Uh, Rekan-rekan suhakam terbaik bagi pandangan yang agak keras menolak sembarang uh, tindakan yang anggap uh, penderaan. Uh, tapi oleh itu kita kena bincang dengan semua. Mengenai apa yang berlaku di sekolah menengah Chung Hua yang Muhammad Jelutong, itu, itu perkara ini sedang uh, dalam tindakan mahkamah. Cuma saya nak beritahu di sini, kebetulan dari laporan yang diperoleh, anak seorang anak itu orang auti autisme. Jadi kalau begitu keadaannya agak mungkin beda sikit. Tapi eloklah kita ikut faktanya, saya tidak harus komen lebih daripada itu. Tapi kalau katalah kes itu kes yang agak ringan yang terlibat dalam apa yang kita bincangkan, maka tentunya se ya, pihak pendakwa raya boleh uh, menilai semula sama ada untuk meringankan tuduhan itu. Uh, kerana kita sekarang sadar, kita juga sedar dari segi konsensus yang tengah dalam perdebatan kebanyakan di parlimen yang suara ke pandangan harus ada satu bentuk penderaan walaupun dengan kaedah dan syarat yang ketat Soal media sosial, telah kita suarakan pandangan kita tapi sehingga kita boleh mengutamakan media sosial. Banyak negara sudah pun memulakan, sama ada umur 14, ada 15, ada 16, ada diluluskan dengan syarat, ada yang membatas hak sama sekali. Tapi ini pun mengundang banyak bantahan. Dia bukan mengharamkan telefon. Tapi dia menganamkan media sosial dan penggunaannya di sekolah, melainkan di pagar sekolah. Kemudian uh, kalau guna telefon, dia ada juga masalah bukan saja media sosial, tapi juga gaming itu tidak ke media sosial, ada teks terus. Jadi uh, juga uh, merujuk kepada pedofil uh, dan juga merujuk kepada perjudian. Jadi ini uh, sedang diteliti Tapi saya sekali lagi cenderung bahawa negara ni Kalau kita nak pertahankan soal nilai Jadi um, dalam waktu sebut Bahawa kita dalam fesafah pendidikan itu Tak boleh lari daripada Semangat adabani rabbi fa'ahsana ta'dibi Ya bahawa Ilmu, kecanggihan Tapi tak boleh lari daripada persoalanan Adab dan akhlak Jadi kita ni bila kehilangan nilai Yang menjadi begitu uh, Saya pernah jumpa anak-anak terlibat dalam kes universiti pertahanan. Anak-anak tu baik di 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 Buloh penjara solat, tinggal baca Quran semua. Tapi sekali bila lalu saya tanya mengapa boleh jadi begini, dia agak macam keadaan begitu kita bawa-bawa dengan budaya begitu. Bayangkan boleh seterika sahabat dia. Ya. Dan ini bagi saya sudah sudah hilang kewarasan untuk memungkinkan begitu. Ya. Jadi sebab itu harus ada didikan dari awal, dari peringkat rendah untuk menghalang. Bagaimana anak-anak yang baik, yang solat, yang baca Quran, yang baik. Sungguh. Tetapi bagaimana boleh terbawa-bawa dengan budaya begitu dengan sahabat rakan-rakan dalam asrama. Saya juga tanya apa yang warden dia buat. Mengapa naib chancellor tidak tahu? Bila ditanya ini budaya yang dilakukan selama bertahun-tahun. Sebab itu pertanggungjawaban itu harus menyeluruh. Kita sekarang kadang-kadang kita hanya marah anak yang melakukan buli. Tapi kadang-kadang suasana persekitaran sekolah atau universiti kita kurang hiraukan. Jadi sebab itu kalau kita anggap meningkatkan kefahaman, kesedaran, pencerahan soal akhlak, nilai dan budaya, dia harus melihat seluruh sistem dan suasana pendidikan itu sendiri. Mas boleh? Speaker. Ya, saya mas. Silakan. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Terima kasih Abang Ahmad. Yang amat berhormat Tambun di atas jawapan tadi. Saya nak mengimbau balik pada tahun 1988 berlaku kes uh, buli yang merupakan kes berprofil ber ber tinggi di mana mangsa uh, Allahyarham Allah Syamuddin Majid 17 tahun telah meninggal dunia setelah dipukul di dalam tandas di sekolah menengah di Selangor. Menteri Pendidikan ketika itu iaitu Yang Amat Berhormat sendiri pada waktu itu telah turun segera ke sekolah tersebut dan uh, berikutan daripada itu uh, hukuman rotan telah diperkatakan semula dan telah pun dibenarkan ataupun telah di, disebut-sebut untuk dilaksanakan semula pada ketika itu dan menjadi penanda aras tindakan Menteri Pendidikan pada ketika itu uh, masa berlalu dan sekarang uh, ia kita berdepan dengan kes-kes seperti ini sekali lagi Uh, apa yang saya nak tanya kepada Yang Md. Tambung ialah uh, apakah uh, Yang Md. Tambun setuju bahawa selain daripada isu pendidikan di dalam kelas, environment ataupun suasana di sekolah itu sendiri membentuk uh, uh, pemerkasaan moral dan akhlak pelajar. Saya menyebut ini kerana pada uh, hari ini seolah-olah uh, peraturan moral dan akhlak ini semakin longgar di mana salah seorang ahli parlimen dalam Dewan Rakyat ini membangkitkan penganjuran pesta arak di kawasan sekolah menengah kebangsaan Saint Michael di Ipoh 27 September oleh persatuan alumni walaupun tidak melibatkan pelajar tetapi membenarkan arak masuk ke kawasan sekolah ini telah melanggar pekeliling ikhtisas KPM bilangan 3 tahun 2018. Yang Muhammad Tambun, apa kita bercakap tentang akhlak? Saya yakin bahawa kita setuju bahawa minuman keras tidak boleh masuk ke pagar sekolah. Jadi kita minta adakah boleh kerajaan bertegas dalam isu ini, mana-mana pihak membawa minuman keras masuk ke sekolah perlu diambil tindakan dengan tegas dan segera. Dan juga adakah yang mahu Muhammad Tambun uh, perlu melihat balik bagaimana uh, pekeliling ataupun arhan supaya MP-MP pembangkang ini, ahli-ahli aduan undangan negeri pembangkang, SKU-SKU -SK kerajaan negeri tidak boleh terlibat dengan sebarang urusan di sekolah milik uh, di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia kita halang ahli-ahli politik yang dipilih oleh rakyat. Kami tidak tahu apa yang berlaku di dalam pagar sekolah. Nak berurusan walaupun apa jua urusan dengan sekolah itu tidak dibenarkan oleh kementerian, alih-alih timbul isu buli dan sebagainya. Hatta nak bagi sumbangan pun tak boleh. Seolah-olah kami ini berbahaya dan memberikan ancaman kepada pihak uh, sekolah. Di era reformasi yang amat tambun ini, kalau boleh kalau peraturan ini dapat kita kita longgarkan Dayak Ahmad Batamu menjadi pelopor kepada kebebasan ahli-ahli politik untuk terlibat dengan sekolah. Saya rasa ini akan menjadi catatan sejarah. Terima kasih Yang Amat Tambun. Terima kasih Pak Zim Mas. Saya ucap terima kasih sebab ucapan yang bernas dan tenang. Jarang saya dengar macam ni. 1988 tu saya tadi um, rojok sebentar. Kerana perkara ini bukan perkara baru dan sekolah menengah ceras tak salah saya ini. Itu uh, kejadian yang sangat serius ya. Terkenal kepada kegiatan gangsterism, bully yang parah dan dibiarkan sekian lama. Sebab itu pada ketika itu mungkin suasana lebih agak lain. Um, masa itu uh, uh, pemerintahan uh, UMNO BN tu kuat, pembangkang tak ramai. Jadi dan sosial media pun Media sosial pun tidak ada. Jadi saya ambil sikap yang agak sangat keras. Guru pengetua, guru disiplin dan guru kelas itu saya minta tukar serta-merta. Kemudian keesokan yang beliau saya pergi, saya bagi amaran. Kalau tidak ada perubahan dari segi disiplin, kebersihan, saya akan tutup sekolah. Tentunya menteri tidak ada hak tutup sekolah. Aku tutup sekolah seribu pelajar nak hantar ke mana? Ha, tapi masa itu media sosial tidak ada Jadi orang tenang sikit Tetapi umumnya ibu bapa senang ya? Tetapi kita ucap tahniah Kerana maknanya anak-anak ini Betul yang Muhammad Kalau ditekankan soal disiplin, nilai, akhlak Dan diberi kesedaran Itu akhir tahun Kalau lihat balik keputusan dia itu terbaik Yang pernah dicapai ya? Tapi setelah kita beri amaran yang keras Dua minggu berikutnya bila saya pergi Sekolah itu menukar wajah bersih anak-anak 100% -anak datang ikut waktu awal 7.30 semua masuk maknanya kalau disiplin itu dijaga dari awal dan betul persekitaran dia dia bukan bukan soal uh, guru dengan pelajar dia, peraturan keseluruhannya dengan tegas tapi seperti yang saya sebut masyarakat pada masa itu lebih lebih senang menerima peraturan begini dan keadaan mungkin lebih rumit sekarang. Tapi saya, saya percaya soal ini adalah soal nilai dan soal akhlak. Maknanya bagi negara Malaysia, sementara kita bicara soal digital, AI, new technology, peralihan tenaga, saya bimbang kalau kita remehkan soal nilai, soal akhlak, soal pendidikan. Bagi masyarakat Islam, pendidikan Islam dan yang lain itu mungkin pendidikan akhlak dan moral dan ini juga ditekankan sebab tu rangkap yang saya ada bangkitkan selalu dalam menggapai yang di langit kita mesti mengakar ke bumi mengakar soal nilai dan akhlak dan ada positifnya bila kita ada perbahasan daripada semua rakan-rakan ya, -rakan, baik kerajaan atau pembangkang semua melahirkan kebimbangan tentang budaya di sekolah sikap anak-anak kadang lebih cerdik, lebih pintar tetapi lebih rendah moral dan akhlak dan kita harus teliti semua ini secara menyeluruh. Yang keduanya tentang pesta ra. Saya setuju suasana sekolah itu mesti mengelakkan daripada walaupun selepas sekolah dewan sekolah pandangan saya tidak harus digunakan untuk kegiatan-kegiatan yang melanggar peraturan dan disiplin sekolah. Kerana walaupun dikatakan ini disewa oleh uh, badan bebas umpamanya dan ada arah ada perjudian. Ini bukan mendidik anak-anak. Jadi berlanggar konsep dan falsafah pendidikan kita sendiri. Ya. Jadi saya setuju. Malah Menteri Pendidikan telah bawa uh, saya tentang hal ini beberapa bulan yang lalu menyatakan bahawa harus diperketatkan. Tapi kita nak minta rakan-rakan kita kadang-kadang bukan Islam dia salah faham. Bukan kita nak larang hak dia. Tetapi sekolah ni apa sekolah. Sekolah ini tempat didikan ilmu dan moral dan nilai. Dan kalau kita izinkan sedikit cebisan ala perjudian atau yang ditolak di, di uh, tolak dalam suasana persoalan, uh, persoalan sekolah. Saya minta rakan-rakan kita bukan Islam juga faham. Ini sekolah. Masuk sekolah-sekolah bukan Islam. Kita anak-anak bukan Islam bukan diajar daripada kecil untuk minum arak atau berjudi. Jadi budaya itu mesti budaya Malaysia keseluruhannya. Di luar itu soalan mereka. Hak mereka. Tidak langsung kita nak pertikai. Dia buatlah di dewan lain. Itu pandangan saya dan saya rasa kementerian pendidikan... sekarang meneliti supaya peraturan-peraturan ini... ...bagaimana tentang sekolah itu sekolah swasta. Sekolah yang bukan milik. Kerajaan. Itu ada masalah sedikit. Ada lihat bagaimana setakat mana had bidang kuasa kerajaan. Tetapi kalau sekolah milik kerajaan saya tidak fikir kita harus melanggar prinsip-prinsip ini. Saya percaya di kalangan rakan-rakan saya di sini ada juga merahai kebimbang, kebimbangan nampak kita tak memaksa nilai dan uh, pandangan Islam. Tapi ini bukan bukan uh, maksud saya begitu. Maksud saya ialah melihat konsep dan falsafah pendidikan. Apakah pendidikan ini sekadar menimba ilmu, kecanggihan ilmu, kepintaran ilmu ataupun membina, membentuk manusia. Nilai manusiawi ini. Kalau nilai manusia, saya percaya kita ada konsensus. Ada yang boleh dibolehkan, ada yang harus dilarang. Jadi saya cenderung untuk tidak membenarkan pesta-pesta sebetul itu, termasuk pesta-pesta pesta-pesta uh, kerajaan sama ada selepas atau sebelum seperti yang berlaku baru-baru ini. Tentang majlis kerajaan, saya lihat peraturan-peraturannya dan daripada dulu, 2002, 2018, peraturannya sama. Semua yang nak masuk ke sekolah mesti mendapat kebenaran. Baru-baru ini ada kes menteri uh, diminta kebenaran daripada PPD. Tidak boleh masuk sekolah. Baru-baru ini. Tapi tentunya saya maklumkan ke menteri, patut juga... Beri makluman awal sama ada PPD apa, ataupun uh, Kementerian Pendidikan atau Pejabat Menteri. Jadi ini harus terpakai untuk semua. Harus jaga, kawal sekolah itu um, untuk siapa. Jadi saya nak beritahu, ni rekod memang betul. Ada seorang menteri yang tidak dibenarkan kerana tidak ada kebenaran dari uh, sekolah ataupun dari pejabat uh, pendidikan daerah. Jadi saya ingat ini yang Mohd. Pasir Mas terpakai untuk semua untuk menteri dan juga untuk pasir mas. Kalau nak masuk, minta kebenaran dulu.